Ya, iya sih. Hilu hilu lek tak? Oh, enggak sih. Okey, enggak sudah. Ya, sudah. Okey, sudah. Enggak sudah. Okey. Okey, dalam semiconductor ada P dengan N junction kan? P ni datangnya daripada P type semiconductor, N ni datangnya daripada N type semiconductor. Okey. So P type, ingat tak P type macam mana? P type ni apa beza, apa beza dengan N type? Pentavalent means. Ah, pandai. Okey, P type ni kita, untuk menghasilkan P type dengan N type ni, kita guna proses, nama dia proses doping. Okey. So doping ni ialah addition of small amount of foreign atom into pure semiconductor lattice. Okey. Jadi doping ni macam ni. Okey, bayangkan kamu ada cak, cak air. Okey, ni air kowe. Ni air kowe. Okey. Lepas tu kamu nak buat air apa yang sedap pagi-pagi? Air Bandung. Okey, nak buat air Bandung. Memang pagi-pagi minum air Bandung ke? Ditarik, ditarik. Hancur. Okey. Jadi untuk buat air Bandung, kamu perlukan apa? Sirap. Sirap dengan? Susu. Susu. Okey, jadi sirap dengan susu ni ialah sebenarnya foreign atom tu, benda asing. Okey, yang akan masuk ke dalam air kowe. Air kowe ni ialah pure semiconductor lattice. Okey, so dalam hal sebenar, kowe ni ialah silikon ataupun pure semiconductor. Kita masukkan atom yang trivalent ataupun pentavalent. Apa dia, apa dia trivalent dengan pentavalent ni? Ada lima se. Ha, apa ada lima? Apa lima? Apa apa yang lima? Valence elektron. Okey, untuk pentavalent dia ada lima valence elektron. Kalau trivalent dia ada tiga valence elektron. Macam tu. Okey. So apabila kita masukkan 5 valence elektron, kita akan hasilkan P type semiconductor. Kalau kita masukkan trivalent, 3 valence elektron, dia akan menghasilkan N type semiconductor. Okey, jadi kalau ada soalan, dia tanya macam soalan mana? Ha, macam ni, how n-type semiconductor is produced? Okay, how n-type semiconductor is produced? Okay, kita tengok dulu soalan pertama. What is meant by semiconductor? Ha, apa jawapannya? Material with electrical conductivity greater than insulator but weaker than conductor. Okay, thank you. Betul. Betul. Okay, itulah jawapannya. Okay. Yang itu tak ada masalah lah. Nombor satu ni memang tak ada masalah kan? Ya, sir. Okey. Okey, nombor dua ni dia ada 4 markah. Okey. So macam mana kamu nak jawab soalan 4 markah ni? Dia kata explain how n-type semiconductor is produced. So apa yang kamu kena tahu, apa yang kamu kena jawab? 4 point. Okey, point pertama, kamu kena bagi tahu proses. Okey, nama proses tu apa? Okey, itu poin pertama. Yang kedua, kamu kena bagi tahu at apa? Sama ada trivalent ataupun pentavalent. Pentavalent. Okey. Okey. Kita tengok dulu. Okey, yang ketiga, yang kamu kena tahu, poin yang kamu kena jawab ialah, okey, yang ketiga kamu kena tahu ialah majority carrier. Okey. Dan poin yang keempat ialah
minority carrier. Okay, so empat markah ni untuk kamu dapatkan empat ni lah. Okay, jadi jom kita tengok. Okay, jadi jom kita tengok. Okay, yang pertama, jadi macam mana kamu nak dapat markah yang pertama? Kamu kena bagi tahu. Okay, N-type semiconductor is produced by process by doping process. Okay, so doping process ialah proses memasukkan benda asing. Okay, itu markah tick satu. Okay, yang kedua, add apa? Pentavalent. Kita hasilkan N-type. Okay, N-type kita kena tambah apa? Pentavalent ke trivalent? Pentavalent. Pentavalent. Yeah, pentavalent. Thank you. So pentavalent by adding okay, so markah kedua ialah silicon is doped by you all nak sebut ayat ke buat okay point-point macam ni je senang? Ayat-ayat sebenarnya untuk 4 markah, you all boleh jawab macam ni. Dapat 4 markah sama juga. Okay? Okay. Silicon is doped with pentavalent atom. Bagi contoh. Example. Arsenik kasi. Apa benda? Arsenik asi kasi. Ya, arsenik. Antimoni. Antimoni, phosphorus. Phosphorus. Such as phosphorus. Satu pun tak apa. Okay. Poin yang ketiga, kena bagi tahu majority carry apa? Free electrons. Yeah, majority carrier of N-type semiconductor is electron, while the minority carrier of N-type semiconductor is hole. Macam tu dah dalam 4 markah. Okay, so pertama bagi tahu proses. Kedua, bagi tahu kamu add trivalent ke pentavalent. Okey, dan bagi example. Bagi example. Okey. Lepas tu bagi tahu majority carrier dengan minority carrier. Okey, boleh. Untuk jawab soalan 4 markah, kalau ditanya explain how N-type and P-type semiconductor is produced. Ada soalan tak untuk jawab soalan ni? Sir. Ya. Kalau dia tak tersusun tu. Kalau dia tak apa? Tak tersusun? Iya. Maksud kamu, kamu cerita ni dulu, baru cerita ni, baru cerita ni. Macam tu? Ya, sebegitu. Okay, tak apa Haziq. As long as you got all the point and then you can dapat 4 markah lah. Okay, sir. Okay. So kita... Okay, so itu untuk doping semiconductor. Okay, dalam semiconductor lagi, you all kena tahu tentang apa? Tentang reverse bias dengan forward bias. Reverse bias, yeah, thank you. Reverse bias dengan forward bias. Okay, so apa dia reverse bias dengan forward bias? Okay, kita tahu. Okay, kita pergi reverse bias dulu. So you all kena ingat, untuk reverse bias, untuk menghasilkan reverse bias, okay, ni P ni N kan? Kamu nampak tak P ni? P ni mesti dengan positive terminal. N tu mesti dengan negative terminal. Barulah kita panggil dia sebagai forward bias. So apa kalau reverse bias, okay, ni P ni N. Ni P ni N. N ni dia
positive terminal, P ni dengan negative terminal. Okay, so mana yang akan allow current? Forward bias ke reverse bias? Forward bias. Betul, forward bias yang akan allow current flow. Okay, so dia akan allow current flow. Berbanding reverse bias, no current flow. So, kamu tengok ni, positif kan? Current pun lalu, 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 lalu. Dia jumpa button play. Play maksudnya boleh jalan kan? So, dia pun jalan. Okay, kalau kat sini, current ni lalu ke sini, dia jumpa button pause. Tak boleh jalan. So, current tak boleh lalu. Okay, so simple je untuk semiconductor. Ada, yang pertama kamu kena tahu tentang ini. Okay, N-type dengan P-type. Yang kedua, kamu kena tahu tentang reverse bias. Okay, yang ketiga, you all kena tahu tentang rectification process. Ha, siapa ingat? Bolehlah. Ah, bolehlah. Okay, rectification process ada dua. Ya, satu ialah half wave rectification. Full wave. Ya, dengan full wave rectification. Okay, so kalau half wave kita guna berapa diode? Satu, dua kan? Dua ke satu, satu. Satu-satu. Yakin? Ya. Anda yakin? Yakin, okay. Sir. Okay, half wave, betul. Kita guna satu diode. Okay, untuk full wave, kita guna empat diode. Okay. So, yang ni nanti kita akan jumpa soalan ni. Saya akan bincang lebih dalam rectification, dalam contoh soalan nanti, ya. Okay, sekarang kita pergi C pula. Diagram 1.2 shows a transistor circuit. Resistor M is a variable resistor and resistor N is a fixed resistor. Bulb T will light up when a potential difference across N at least 1 volt. Okay, soalan pertama dia tanya V, X, Z kan? Okay, so ini kita guna konsep yang kita panggil dia sebagai potential divider. Okay, so untuk soalan pertama, dia tanya V, X, Z. Okay, kita tahu kalau dari sini, point sini ke point sini ialah 6 volt, kita panggil dia sebagai V total, maka sama juga. Kalau dari sini pergi ke sini, total volt tu mesti sama dengan V total. Jadi, kalau Vm tambah dengan Vn, kita perlu dapat 6 volt. Okey, sekarang ni dia nak Vx pergi ke Vz. Okey, sekarang X ke Z kan? Kan saya cakap tadi dia sama kat sini. V total sama dengan V kat sini pergi kat sini. Okey, jadi Vxz sama dengan 6 volt. 6 volt. Thank you. Okey, yang kedua. Okey, dia tanya Vyz. Okey, mana Vyz? Sini kan VY dengan VZ sini. Okey, dia nak tahu V dekat sini. Okey, jadi macam mana? Apa? Tiga kak. Tiga. Macam mana sahabat dapat? Bagi dua. Bagi dua. Tak boleh main bagi dua. Okey, macam mana kalau kita nak dia bagi dua? Kalau M dengan N ni identical, maka baru 6 volt tu boleh bahagi 2 sebab dia identical resistor. Macam mana kata motor identical resistor tu? Apa tu? Dia bagi tahu. Soalan tu akan bagi tahu. Oh. Contoh identical resistor tu macam mana? Contohnya. Contohnya contohlah atas tu LDR, bawah LDR kan dia identical resistor. Oh, faham. Nah, macam tu ataupun bawah 2, atas 2 ohm, bawah 2 ohm. Contohlah. Kan sama nilai resistor dia. Baru kamu
V total ni boleh bahagi dua. Faham, faham, faham. Faham? Faham. Kejap, dia nak soalan dua, dia tanya VYZ ke VXY? YZ. XY lah. Okay, VXY. Okay. Sekarang ni kamu nampak ni, dia kata potential difference across N ialah 1 volt. Nampak tak 1 volt kan? Jadi, kan saya cakap tadi, M dengan N ni, voltage di M tambah dengan voltage di N dapat 6 volt. Sekarang voltage di N ialah 1 volt. Jadi, mestilah 6 volt tolak 1 volt. Tolak 1. Dapatlah 5 volt. Macam tu. Okey. Boleh? Boleh, sir. Boleh. Okey. Yang ketiga, dia tanya, dia nak tahu tentang voltage M. Okey. Yang kat sini, kita kena guna potential divider punya formula. Okey. Potential divider punya formula ialah V total bahagi dengan contohlah ni VM ni VM lah. Ataupun V1 eh. VM sama dengan RM. Sorry. Terbalik. Sorry. Okey, VM bahagi dengan V total sama dengan RM bahagi dengan R total. Betul tak? Ataupun waktu video saja tu sebut macam ni, V1 bahagi V total, R1 bahagi R total. Betul tak? Contoh kalau dia nak V yang kedua, V2 bahagi V total bahagi dengan R2 bahagi dengan R total. Ha, dia macam guna nisbah. Okay, tapi jadi, dalam buku teks tu yang V out equals to R2 over R1 plus R2 V in. Sebenarnya samalah ni. Okey, daripada sini. Okey, daripada sini cuba kita susun balik. V1 sama dengan R1 bahagi R total mestilah R1 tambah R2 kan? Darab dengan V total. Sama tak? Sama. Cuma dia guna MN tu sebab label dia M dengan N lah. Sekarang ni kita guna ni V total. Ni V1, ni V2 macam tu. Okay, sama tak dengan buku teks kalau macam ni? Saya nak ajar asalnya datang dari mana? Sama sih. So asalnya datang dari sini. Ini dalam buku teks. RM1? RM2? RM3 kot? RM3 kot? Okay. Okay, sekarang kita guna formula ni lah. VM sama dengan V total RM over bahagi R total kan? Okay, jadi kamu masukkanlah VM bahagi sama dengan RM bahagi RM tambah RN darab dengan V total. Okey, jadi dekat sini kamu masukkan nilai RM berapa? Tak tahu. Ya, tak tahu sih. Tak tahu kan? Jadi sekejap saya tulis balik sini. Tak muat sana. RM bahagi RM tambah RN darab dengan V total. Jadi RM berapa? Okey, kalau tak faham tanya terus tau. Yes sir, setakatnya okey lagi. Okey, RM tak ada kan? RM. Okey, RN berapa nilai dia? RN 1000. Ha, 1000. Tambah dengan 1000 darab dengan V total berapa? 6 volt. Ha. Macam mana ni? Ini matematik kamu ni. Macam mana? VM berapa? 5. VM berapa VM? 5. Ha. 5. Ha. Okey, ni kan matematik kamu. Ha. Buatlah macam mana? 5000. Kasih pindah. Ha, kasih pindah-pindah dia kan? Ya.
Ataupun kalau kamu tak nak pening, okey, kita buat je V total tu kat sini. Ha, siapa? Sir. Ah, ya. Yeah. Boleh kata kalau tukar yang RN tu yang di atas. RN tu yang dua. Macam mana ada? Sorry. Maksudnya RN tu yang di anu tu atas bahagi tu. Tukar dengan RM. Ya, dia tukar dengan RM. Boleh kasi? Yang ni tukar dengan RM? Ya, RN. Oh, okey. Kalau kamu nak tukar RN di atas, ni kan kamu nak tukar jadi RN, betul? Kalau ya. Soalan tanya berkaitan RN, baru kamu boleh letak RN tu ke atas. Contoh soalan tu tanya, what is the voltage of RN? Jadi, kenalah VN bahagi V total sama dengan RN bahagi R total. Macam tu. Dia kena sama ni. Nilai voltage dengan resistor tu mesti resistor yang sama. Okay? Alat tu mesti sama. Faham tak? Oh. Ha. Jadi kalau sini kamu dah tulis, dia tanya tentang VM sekarang kan? Dia nak RM kan? Yes, sir. Jadi mesti dah VM. Terlibatnya VM dengan RM ni. Okay, faham? Faham, sir. Thank you. Faham, sir. Ha, okay. Jadi dekat sini 5 bahagi 6 berapa? Yang ni matematik ni kamu tahu-tahu. 5 bahagi 6 apa? Okay, thank you. 0.83. Malaslah tekan kalkulator. 0.83 RM tambah 1000 sama dengan RM. Ha, buatlah calculation. Markah dia 3 tau. Okey, jadi 0.83 RM tambah 0.83 darab 1000. Delapan ratus tiga puluh sama dengan RM. Okey, jadi 0.83 RM tolak RM sama dengan negatif 830. Dapat berapa ni RM? Sampai 83. Faham tak yang lain ni? Senyap-senyap ni faham ke tak? Faham juga, sir. Faham, sir. Okey. Dapat berapa ni? Negatif 1000. Negatif 800. Kenapa dah negatif tu, sir? Ya, negatif sir. Kenapa? Dapat berapa ni? Okey, 0.83 tolak 1 berapa? Negatif 0.17, sir. Negatif 0.17. RM sama dengan 4882.35. Kasih Fan. Faham tak? So, tadi saya tolak berapa tu saya yang 0.83 tolak berapa tu? Okey, kalau macam ni, dia tak ada nombor di depannya, 1. Ini 1. Tolak 1. Oh, okey, sir. Okey, ngam kah? Eh, dengar rupanya suara. Kamu faham tak ni? Ni untuk masih matematik ni. Oh, faham. Dia boleh kata sebundar ke? Nampak poin-poin ni. Okay, kalau macam tu, kalau pening, okay, kita bawa 6 ni ke atas. Kita dah silang dulu.
Okay, jadi 5 Rm tambah 1000 sama dengan 6 Rm. Betul, macam tu? Betul. Okay, 5 Rm tambah 5000, betul? Betul. Sama dengan 6 Rm. Okay. Macam ni lagi senang. Darat silang. Okay, jadi kita nak kumpul RM sama tempat kan? Yes, sir. Okay, bawa jadi kesempatan. RM nak bawa ke sini ke yang ni bawa ke sini? Yang itu bawa ke sini. Yang itu bawa ke sini. Yang lima ke sini. Macam mana tahu ya? Okay, saat sini bawa ke sini nombor satu, sini bawa ke sini nombor dua. Nombor satu ke nombor dua? Nombor satu. Satu kan? Jadi 5,000 sama dengan 6 Rm tolak 5 Rm. Okay. So dapatlah 6 tolak 1 Rm sama dengan 5,000. Unit apa? Oh. Tapi saya tadi tu. Kenapa tak sama dengan value tadi? Okay, itu sebab kita bahagi ni dulu. Titik perpuluhan kita tak ambil banyak. Faham? Okay. Mau bagi 6 kan? Beta guna cara ni. Beta guna cara darab silang. Oh, baik sir. Yes, sir. Okay, faham? 6? Faham. Faham, good. Faham, okay. Sekarang kita masuk. Okay, ni dah dana ni. Okay, 3 markah. Kamu tengok mana markah dia. Sebab tu jalan kerja dia a bit panjang ya. Okay, jadi markah dia yang pertama ialah, okey, markah yang pertama ialah markah ECF. Kat sini markah ECF. Okey, sebab kamu masukkan nilai VM ni daripada jawapan kamu yang di nombor 2, betul tak? Kan? 5 volt. Betul. Markah pertama markah ECF. Okey, error carry forward. Markah kedua apabila kamu masukkan semua value tu betul. Masukkan value tu secara betul. And then markah ketiga ialah hour, answer with unit. Boleh? Boleh, sir. Boleh. Okay. Jom kita tengok soalan AC. Okay, soalan AC ni yang kamu pening-pening sikit nak jawab, betul tak? Betul. Betul. Okey, jadi kita tengok dulu. Okey, macam mana nak jawab AC ni? Kita kena ada table. Okey, betul tak? Betul. Okey, table sir. Kena ada berapa? Dua pun cukup. Ya, dua pun tiga. Cukup. Dua tiga. Ataupun tiga. Ikut keselesaan kamu. Dua ataupun tiga. Okey, so table dia. Okey, so buat dua je lah eh. Okay, so table dia sini ialah modification dengan reason. Ataupun specification pun boleh, reason. Okay, yang pertama, kita tengok soalan yang pertama. Dia kata, study, okay, diagram 1.3 shows 4 electrons. Okay, untuk jawab soalan AC, setiap jawab soalan AC, kamu kena cari yang pertama ialah aim dia. Ataupun dia nak apa sebenarnya. Aim dia. Kamu kena fahamkan aim dia. Okey, dekat sini kita tengok. Diagram 1.3, kita tengok dulu apa aim dia. Diagram 1.3 shows 4 electronic with different specific required to the most stable electronic circuit to light. Okey, dia nak light up 3 light 95 volt, 65 watt automatically. With normal brightness when it's dark. So itu aim dia. Inilah aim dia. Dia nak bercahaya bila dark. Kamu kena ingat tu. Kamu kena tahu aim ni. Okay, jadi automatic bila kamu tengok je dia nak bercahaya dalam dark, kita guna apa komponen? LDR ke thermistor? LDR. Pandai. LDR. Light Depending Resistor. Okay, so kita, okay, ini untuk chapter apa? So you all kena macam map dalam you all punya minda. Ini adalah chapter transistor. Okay, so ada dua fungsi transistor. Pertama ialah automatic switch.
Relay lah kan, relay. Lagi satu? Amplifier. Pandai, current amplifier. Okay, dalam automatic switch, you all belajar dua aplikasi iaitu LDR dengan thermistor. So you all kena jawab tentang LDR ni lah, tentang automatic switch. Okay, kita tengok yang pertama. Okay, the position of the light dependent LDR. Okay, sekarang ni position dia perlu berada di mana? Di bawah ke di bawah? Di bawah. Bawah maksudnya. Di bawah. Okey, kenapa di bawah? Basically. Ha. Itu yang kamu tak tahu macam mana kamu nak explain tu kan? Yes. Yes. Okey. Jadi, okey, di bawah kamu tahu bila dah LDR mesti berada di bawah. Okey. So, tu you all tahu. Okay, sekarang nak masuk dalam table ni macam mana nak tulis, nak cakap ni? Okay, apa ayat yang kita boleh cakap LDR tu berada di bawah? Basically. Position. Position. Okay, sebenarnya kalau you all tak ada idea macam mana nak buat ayat. Lukis. Yeah, thank you. You all boleh lukis. So, you all lukis je. So kat sini, untuk soalan pertama tu, you all lukis je. Macam ni. Macam ni. LDR kat bawah kan? Yes, sir. Okay, macam nama LDR? Macam ni? Ya. Yeah. Bukan. Ada bulan? Bukan di anak panah. Macam tu ke lama LDR? Bukan termister ke disini? Salah. Anak panahnya di luar. Itu termister. Okey, ada bulat. Lepas tu, anak panah berada di? Macam ni. Dapatlah satu markah. Okey, kenapa dia berada di bawah? Kenapa kena berada di bawah? Sebab dia high resistance, rasa. Okey. Okey, ayat tu tak lengkap. Lengkapkan ayat tu, Vanessa. LDR must be high resistance so that to allow current flow. Gitu okay. Rasa. Dan nampak dah tu tapi tak cukup. Transistor switch on. Okay, macam ni. Okay, you all sedikit keliru macam mana you all nak. You all kena tahu. Okay, konsepnya ialah bila intensity of light ini rendah, resistance LDR akan meningkat, betul? Betul. Okay, so apabila resistance ni meningkat, VLDR akan meningkat. Betul. Sehingga VLDR ni melebihi V base. Okay, maka adalah base current. Okey. Jadi beberapa jawapan yang boleh tulis di sini. Okey. So yang pertama, you all kena mention macam ni. Sambil tu you all tandalah jawapan you all tu. Boleh? Hello? Boleh, saya. Okey, jadi jawapan Vanessa tu kita boleh terima, tetapi Vanessa. Vanessa, yes, sir. Okey, kamu kena bagi tahu lebih sedikit. Okey, jadi kalau kita nak buat Benisa cakap tu, kamu kena tulis macam ni. When the intensity of light low, the resistance of LDR will increase, be high. Okay, kalau ikut skema ini boleh satu markah. Okay, ataupun
VLDR increases, therefore VB therefore terbesar pula. Therefore I base current will low. Boleh juga. Okay. Yang ni kena ada. When the intensity of light low, ah, lepas tu tambahlah yang ni. Poin pertama, resistance of the air will be high. Lepas tu LDR, VLDR increases, therefore IB will flow. Okay, faham? Sekarang ni you all faham tak macam mana LDR ni berfungsi? Nak saya ulang balik? Sir, yeah. Sir. Boleh. Boleh je saya kalau saya ulang balik. Sir, ulang sikit. Sir. Okay, tadi ada orang nak tanya siapa? Syazik. Apa Zik? Cuba saya explain balik kenapa dia punya LDR tu tak boleh di atas. Mesti okay. Di... Boleh je dia berada di atas tapi dia tak menyala. Dia tak menyala. Ya malam ke sebelumlah. Okey. Konsep mudah dia ialah kita ada tiga kaki. Ada kolektor. Ada kolektor. Yes. Ada kolektor, ada base, ada emitter. Okey, base ni dia umpama jambatan. Okey, contohlah. You all at rumah Vanessa. Ni rumah Vanessa. Okey, rumah Vanessa ni dia sangat special. Kenapa? Sebab nak masuk dia kena lalu air. Ni air. Parit, parit. Datang parit, parit. Datanglah si Yahya ni nak pergi beraya rumah Vanessa ni. Okay. Jadi sekarang ni kalau Vanessa ni dia tak, okay, dia sorok dia punya, apa namanya ni? Jambatan ni dia sorok. Okay, dia sorok jambatan ni. Okay. Sekarang ni saya nak tanya, kalau selagi Vanessa tak benarkan jambatan ni berada di atas air ni, Yahya tak boleh masuk kan? Ya, dia boleh lompat. Let's say Yahya ni tak pandai lompat. Bahaya kolamnya, sir. Macam tu lah juga. Selagi mana jambatan ini tak ada, maka Yahya ni tak boleh masuk ke rumah Vanessa. Sama juga, selagi tak ada base current, maka tak adalah current flow in the center. Okay. Base current tu saya yang paling bawah ke? Apa benda? Yang paling bawah tu. Yang paling bawah mana? Tu di yang di resistor tu eh. Yang tu saya, yang tu saya. Ni. Yang satu dua. Ni. Itu. Yang nah, kedua ni. Tu tu. Ni. Ya, itu. Itu ke base current? Di situ ke base current? Tidak. Base current berada di sini. Ini nama pun base. Base di sini. Base current di sini. Okay. Okay. Sini base current. Ha? Okay. Jadi konsep dia, kalau ada base current, maka baru transistor ni on, maka ada current flow daripada collector pergi ke emitter. Untuk ini PNP ke NPN? NPN ya. NPN sir. Okay, NPN. Okay. Jadi itu konsep asas untuk transistor. Ya, yeah. Zuhair. Kenapa? Sesiat. Lek tadi. Kenapa Zuhair? Dia kata lek tadi sir. Yang lain ni. Klik-klik tadi. Okey, kalau tak faham tanya terus ni. Senang sikit. Okey. Jadi, so konsep asas dia ialah ada base current, ada transistor on, ada collector current pergi ke emitter. Macam tu untuk NPN. Okey, jadi kita nak tengok konsep dia macam ni. Okey, sebagai cara mudah lah eh. Okey, ni positif terminal kan? Jalan
Okey, dia pecahan kat sini kan? Dia pecah tu tak? Ya. Yeah. Okey, dia pecah di jalan. Okey, sekarang waktu siang. Apa jadi kat resistor ni? Dia high. Low. Waktu siang, siang. Jadi dia akan datang pergi sini. Okay, let's say kalau dia suruh modify pada waktu siang. Sekarang waktu siang kita kena letak LDR ni di atas. Okay, sampai sini. Okay, so pada waktu siang, kalau orang tu, contoh engineer tu nak dia waktu siang, dia buat supaya current tu boleh lalu di base current. Okay, lepas tu ada pula bila ada base current, maka bolehlah transistor ni on. Maka current pun boleh flow. Sehingga kan relay ni boleh mengaktifkan second circuit. Boleh? Kalau waktu siang. Okay, hello? Sir. Okay. Sekarang kita nak tengok pula waktu malam. Waktu malam LDR mesti berada di bawah. Jadi kita tengok contoh. Okay. Current flow. Current flow berpecah ke dia? Pecah kan? Yes, sir. Berpecah, yes. Berpecah. Pergi sini. Okay, sekarang pada waktu malam. Pada waktu malam. LDR ni resistance dia rendah ke tinggi? Okay lah. Tinggi. Tinggi kan? Maka current tu dia tak akan pilih masuk sini. Dia akan pilih masuk sini sebab resistance dah tinggi kan. Maka ada base current boleh switch on the transistor, adalah IC current dekat sini. Bila ada IC current, okey, bila ada IC current maka circuit sini baru lengkap. Kalau tak tadi dia tak lengkap kan, kat sini dia tak lengkap, dia tak ada jalan. Faham? Faham, faham. Faham, sir. Apa dia pening ni? Faham tak? Jadi, sir. Faham, sir. Faham. Okay, kalau tak faham, cakap sekarang. Jadi, sir, kenapa dia mau ada lagi liter di situ tu, sir? Ini? Tak, sir. Situ tu yang dekat LDR tu. Di sini? Yang bawah saya bawah. Okay, so you all kena tahu dalam LDR ni ada dua jenis litar. Ini kita panggil dia sebagai base circuit. Ini kita panggil dia sebagai collector circuit. Okay, jadi apa fungsi base circuit? Base circuit ni adalah untuk allow ataupun mengadakan base current. Collector circuit ni pula untuk switch on secondary circuit. Contohnya lampu ni. Okay, let's say ya Haziq, kalau tak ada circuit di sini, sekarang saya nak tanya, ada tak base current? Hello? Apa sir? Okay, kalau tak ada circuit ni, kamu rasa base current boleh lalu tak dekat kaki ni? Anu saya yang di bawah tu. Tidak kan? Okay, sebab itulah fungsinya circuit ni untuk mengadakan base current. Okay, Haziq, apa benda tadi? Yang mana, yang mana? Yang ni? Yang adakan liter tu, yang ada dua kotak tu. Gitulah panggil kotak lah, sir. Yang kotak di bawah. Yang ni? Yang di bawah LDR tu, sir, maksudnya saya. Yang ni? Ya. Yep. Yang satu kotak lah. Kenapa? Mau ada lagi tu, sir.
kotak. Bukan relay, automatic switch. Okey, kamu tanya yang ni ke Aziz? Ya, okay. Yang kotak. Fungsinya adalah pada waktu siang. Okey, pada waktu siang, current lalu. Okey, current lalu sini. Sekarang, LDR ni resistance dia kurang kan bila siang kan? Betul, yes, tak? Yes, sir. Okey, jadi dia akan lalu di sini. Ha, macam tu. Inilah fungsi circuit yang bawah ni. Jadi macam shortcut lah kan, sir. Macam shortcut. Ha, faham, sir. Faham. Okey, ni fungsi dia, Haziq. Jawab soalan tak? Jadi, sir, kalau siang memang tak hidup lah kan lampunya sebab tak dia tak lintas. Betul. Betul. Dia tak hidup lampu dia sebab circuit ni tak complete. Circuit ni, circuit yang collector circuit ni dia tak complete. Jadi, selagi dia tak complete, dia takkan aktifkan relay ni. Okey. Oh, Pak Hitler. Aziz, sir jawab soalan tak? Jawab, sir. Okey, ngam. Okey, dah tahu konsep. Sir jawab, the connection of the battery. Okey, yang ini penting. Untuk NPN, NPN. Eh, ini NPN kan? Betul lah, kan? Ya, sir, NPN, sir. Untuk NPN, kamu kena ingat benda ni. Positive terminal mesti connect dengan N sini. Reverse bias. Signal kena dengan N di sini. Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. Kalau PNP, saya nak tanya pula. PNP. Power bias. Kalau, ya, okay. Ni PNP. Okay, sekarang kaki P mesti connect dengan ni. Positive terminal mesti connect dengan N collector. Okey, sekarang untuk PNP macam mana? Negative terminal lah, kan? Betul. Okey. Untuk PNP, positive terminal mesti connect dengan PD emitter. Macam tu. Okey, PNP positif. Okey, kamu ingat satu je. Kalau NPN, positive terminal mesti connect dengan N di collector. Tak payahlah pening N ke apa kan. Positive terminal mesti connect dengan collector. Kalau untuk PNP, positive terminal mesti kena connect dengan emitter. Faham? Faham, sir. Okay, faham, so sir. Itu pentingnya untuk kamu tahu. Okey, jadi macam mana kamu nak tulis ni? Jadi macam mana kamu nak tulis positive ni? Terminal to collector. Ya, boleh. Thank you. Betul. Positive terminal of the batteries. Is connected to collector. Okey, kalau tak pandai tulis nak buat macam mana? Lukis. Pandai. Lukis. So kamu lukislah. Okey, macam ni. Ha, tu dah diterima. Boleh. Okey, apakah reason di sebalik ni? Sumirut cakap transistor will forward bias. Okey, betul-betul. Itu jawapan dia. Transistor will forward bias. Bukan reverse ke sir kalau anu sir? Kalau negatif jumpa positif. Mana? Bukan reverse ke positif jumpa negatif tu? Positive terminal jumpa collector tu, sir. Collector negatif. Bukankah? Okay. Okay, yang ni sekena terang lebih sikit lah. Kamu nak faham tentang connection ni?
Ataupun nanti sabar, nanti saya explain kat kamu. Boleh, sir. Okay. Nanti saya explain kat kamu, ha, sabar. Okay, sekarang yang ketiga, dia tanya, the arrangement of the street light circuit, ataupun nanti sekejap lagi saya buat video, sekejap lagi saya post dekat Telegram tentang connection tu. Okay. Okay, sir. Okay. The arrangement of the street light circuit. Ah, ha, arrangement street light circuit ni macam mana? Parallel. Parallel. Ya, yeah, parallel. Mesti parallel. Parallel. Oh, jawablah parallel. Kenapa kena parallel? Supaya sama dia punya. Sama volt. Sama apa? Sama volt. Sama rata dia punya tu. Ya ke? Sama apa ni? Tak boleh bagi, tak boleh bagi markah ni kalau sama-sama ni. Sama voltage. So that it street light will receive the same amount of voltage. Oh, thank wow. you. That's the correct answer. So that, tulis kat situ. So that the all the bar will receive the same amount of voltage. Therefore, all the bar will light up with the same brightness. Itu jawapan yang pertama boleh. Jawapan yang kedua boleh. Tadi dah siap salin, dah siap tulis. Dah. Okey, jawapan yang kedua ialah when one of the bulb is broke down, the other bulb will still light on. Macam tu. Boleh? Ulang buat. When one of the bulb apa? When one of the bulb is break down ataupun faulty, is having a faulty, rosak. Apa, okay, bahasa Melayu macam ni. Apabila satu mentol terbakar, mentol-mentol yang lain masih boleh menyala. Senangkan bahasa Melayu? Boleh ya, ya? Boleh, sir. Okay, ngam. Screen sedap bergerak, sir. Bukan saya punya. Oh, saya tak tulis. Saya tak tulis. Oh, ya, dari tadi. Sabar dia. Kamu, saya cakap pun tulis lah. Okay. Yes, sir. Ha. Kalau jawab macam bulbs lights up, tak bolehkah? Tak boleh, Kina. Oh. Sebab kalau... sebab kalau dia apa namanya ni, series sama juga, dia akan light up, cuma dia tak light up sama brightness. Macam tu Kina. Boleh Kina? Boleh, sir. Okay, jadi Kina kena jawab macam tadi tu. Ni contoh ayat Farah bagi. Other bulb can still functioning if one of the bulb burns or broken. Thank you so much. Okay, itu yang okay. Next, the use of the relay to switch in the circuit. Kita guna relay, kan? Kena guna relay. Okay, jadi jawapan seterusnya ialah relay is used. Okay, kenapa kena use? Okey, fungsi relay ni ialah untuk switch on the secondary circuit. Dia guna konsep electromagnetic induction. Ya? Bila ada current lalu, dia akan magnetize, dia akan tarik switch ni, switch on. Itu function relay. So you all kena ingat sampai mati. Apa function relay? Boleh? Boleh. Okay. Ingat jadi, sampai jalan. Okay, sir. Tak ada relationship saya, relay je lah. Oh.
Tiba-tiba. Janji ada relay. Sorry, sorry. Itu. Okay. Okay. Okay, jadi jawab so that the secondary circle will switch on. Ah, macam tu. Okey, jadi maka terhasillah kamu nak pilih apa? Ah, nak pilih yang mana? Okey, sekarang kita cari LDR, LDR yang berada di bawah. Okey, yang ni. Yang ni LDR berada di atas. Kita cancel. Lepas tu ni kita cancel sebab berada di atas. Okey. Yang kedua, ni tak ada relay kan? Jadi kita automatically kita pilih P. Jadi masukkan sini. I would choose circuit P. Okey. Jadi pemarkahan dia ialah macam mana? Tik satu, tik dua, tik tiga, tik empat, tik lima, tik enam, tik tujuh, tik lapan. Tak ada because. Tik sembilan. Wow. Okay, tik sepuluh sama ada you all tulis because ataupun. Kesemua tik satu, tiga, lima, tujuh ni betul. So ni tik sepuluh. Ataupun 2, 4, 6, 8 ni betul. Ni tik 10. Boleh? Kalau salin pun tak apa-apa ke, sir? Tapi, sir. Sorry? Tapi, sir, kalau di because tu ada contohlah salah satu. Tak dapatlah juga kan? Tak dapatlah tik 10. Sir. Jadi nak selamat macam mana? Tulis balik semua. Ya kan? Di because, pasti salah satu kat sini. Tak dapat tik 10 ni. Okey, kalau ikut pemeriksa tahun lalu, dia kata tak payah tulis dah because ni. Pemeriksa tahun lalu ya, kata, kamu biar je macam ni. I will choose circuit P macam tu. Tick 10 datang ni daripada tick 1, 3, 5, 7 ataupun 2, 4, 6, 8. Boleh? Boleh. Tapi boleh. Untuk penandaan tahun ni, saya tak pasti lagi. Jadi, kita tengok dulu nanti apa-apa subjek lah. Okay, habis soalan satu. Ha, ya. Yeah. Kalau modification tu yang first saya lukis, lepas tu second saya buat ayat, lepas tu yang ketiga saya lukis lagi. Bolehkah sebegitu? Boleh, boleh. Bercampur. Ya, boleh, boleh. Tak kisah. So, kalau you all... Kalau semua lukis, sir. Semua lukis pun boleh juga. Sir. Ya. Kalau saya lukiskan bagian modification macam nombor satu tu. Jadi kalau saya mau letak dia bagian nanti yang because tu macam mana? Tu. Lukis balik. Ya. Tak payahlah tulis because ya. Ya. Ah, tapi Umi. Sebab tik 10 datangnya daripada tik 1 betul, tik 3 betul. Datang daripada Allah. Tik 7 betul, dapat tik 10. Ataupun tik 2, tik 4, tik 6, tik 8 betul dapat tik 10. Okey. Okey, sir. Okey. Okey. Okey, faham? Faham, sir. Jelas, tepat. Annyeong. Annyeong, haseyo. Okey. Kita kita bagi kamu rehat selama 3 minit. Mantap sih. 5 minit. Ha? 3 minit eh? Boleh pergi tandas dulu, minum air dulu. Duha dulu. Okay, saya pergi minum air je. Okay, sir. Boleh bahasa? Boleh bahasa. Boleh main game, main game? Boleh, Bapak, kalau kau. Eh, jangan main game lah.
boleh. Ini set ni Pak. Eh, ada lupa ya sih. Sorry. Sebut. Anak-anak. Hello guys. Hey, anak. Welcome back to my channel. Hi you all. Hi you all. Ini semua bongkak ya. Bongkak. Juana. Udah. Ini kan gila. Astaga, mengucap guys. Cap, kau ini bongkak betul nih. Jangan sombong. Sila azankan. Jangan sombong bosku. Azankanlah anak-anak lima ini. Ikut selepas saya. Allahumma antum ibu. Allahumma Allahumma bariklana fi ma razaqtana wa qina. Astagfirullah. Astagfirullah. Anak bukan Discord ni, anda bukan Discord. Lek ana. Tu perhati je tu. Aduh. Eh, saya mesti gerak skrin tu. Selap apa? Selap. Oh, ada sih. Akan nanti. Berarti. Hai, Sir. Kamu dah ada dia. Okay. Sir. Okay. Ya. Yeah. Tidak mau buat apa lah, Sir. Buat apa? Buat extra kelas. Oh, boleh je. Yeah. Oh, anda seajar, sekasih tips-tips ke ICT. Tips-tips PM 9A with people. Soal tentang masuk. Sekasih bocor ke soalan. Tips apa? Ya, saya sokong. Lima jam study, lima jam study. Bagi soalan yang hampir sama-sama, Sir. Yes, Sir. Soalan lah. Bagi soalan sama lah, Sir. Tangan lagi. Okay, jom kita try buat soalan ni. Ha, tadi kita dah belajar kan? Jom kita try. Okay. Diagram 1 shows a circuit which acts as a switch to switch on an air conditioner. M during the day only. Ah, tu as keyword dia. You all kena gariskan. During the day only. P is a light dependent resistor which has low resistance when its surrounding is bright. Okay, name the type of transistor Q. NPN sir, NPN. Pandai, kenapa NPN? Sebab NPN. Macam mana keluar. Eronya keluar. Anda, eronya yeah. Keluar yang pertama. Yang kedua, sebab positif terminal connect dengan kolektor. Ha, yes. Okay. Jadi, ini adalah NPN transistor. Okay, pandai sudah. Okay, B1. State the change to the potential difference when the surrounding of P changes from dark to bright. Apa? Dia kurang. Dia kurang, pandai. So decreases kan? Okay, Umi Alia, kenapa dia kurang? Kurang sebab apa? PR ni dia kalau makin gelap makin tinggi dia punya resistance. Jadi kalau cerah makin kurang lah. Okay, pandai. Macam mana sih? LDR resistance. Ayolah. LDR resistance.
Sorry, sorry. LDR resistant ni, dia kalau kalau makin gelap, makin tinggi dia punya resistance. Jadi, kalau makin cerah, makin kurang lah resistance-nya. Okay. Okay, boleh. Mantap. Okay, betul ke? Okay, ada yang nak argue ke macam mana? Saya argue, sir. Ya, ada. Betul. Oh, si sahabat mau argue. Betul, sir. Ya, yeah, low, say low. Maju, bang. Nah, bang. Bagi books, low. Kita lawan. Lawan. Nyeklah. Okay, you all kena baca soalan balik elok-elok. Okay, dia tanya. Take the change of potential difference VS. VS ni LDR ke tidak? Astaghfirullah. Nah, jangan saya argue betul lah tiba. Ingatkan dia orang from dark to bright. Okay, from dark to bright. Okay. Jadi daripada gelap ke bright, dia current tu perlu lalu ke base kan? Betul tak? Betul. Sebabnya nak air conditioner tu berfungsi pada waktu siang, betul? So, kalau kita nak current tu lalu ke base, apa yang berlaku dekat VS ni? Low resistance. Voltage yang berapa? Hi. Increases lah. Boleh sir. Okay, Mira cakap apa ni? Oh sir, kalau light is low, V base is large. Betul. Maksudnya Mira? Allahumma anta antingik lah. Sir, cik ulang balik sir. Okay, saya ulang balik eh. Sekarang, dia tanya tentang potential difference VS. Okay, VS ni bukan LDR, betul? Okay, sekarang ni, kita nak LDR ni berfungsi pada waktu cerah. Sekarang, dia kata, surrounding changes from dark to bright. Dark to bright. Okay, jadi bright maksudnya, kita nak current tu lalu ke base current, betul tak? Betul, sir. Betul. Betul. Okay. Bila mana kita nak base current ni kita lalu, apa yang kita perlukan resistance kat sini? Dia mesti high. High, sir. Dia mesti high, sir. Bila resistance tu high, voltage high kan? Yes, sir. Jadi sebab tu dah jawapannya increases. Boleh? Faham? Faham, sir. Umi Aliyah faham? So, voltage-nya je increase tapi current tak flow di situ kan? Betul. Current tidak kat situ. Sebab current akan masuk ke base current. Boleh Umi? Oh, okay. Faham, sir. Okay, sebab boleh. kalau dalam transistor, V equal to IR. Okay. Kalau di VS tu, di sini. Okay, kita anggap current ni sebagai pemalar. Yang kita akan yang akan effect adalah voltage dengan resistance. Boleh Umi? Yang lain boleh? Sir. Ya. Ada soalan. Ha. Maksudnya kalau P changes from dark to bright tu maksudnya dia punya resistance tu low kan? So macam tu. Resistance di mana? LDR ke? LDR. Low. Okay. Yeah. So, jadi, kalau dia kata surrounding of P changes from bright to dark, decreases lah. Okay. Faham? Boleh. Okay, explain how the B1 cause the A conditioner M to switch on. Ambil kau. Dua markah. Apa jawapannya? Dia punya collector dengan apa? Base circuit. Switch on kah? Itu ke? Condition kah? Dia punya collector dengan base circuit. Buat ayat saya cantik, sabar. Okay, poin pertama, markah pertama. Boleh tu, sabar. Boleh tu. Apa? Base. Tak tahu macam mana cakap tu. Okay, cakap dalam bahasa Melayu. Bahasa Melayu base circuit apa? Tapak.
Sikit. Ah, cakap je litar. Tak apa. Sikit dan kolektor sikit ni. Eh, apa saya mesti cakap ni? Sorry, sir. Allahumma. Macam mana ni? Okay, yalah. Okay, siapa tak, yang lain siapa nak cuba jawab? Ya, ada. Apa tu soalannya? Soalannya ni, explain how change in B1 causes the air conditioner M to be switched on. Azik. Jep. Macam mana nampak gambar? Ya kan, sir. Gokil lah. Go Umi. Siapa nak jawab ni? Si Hatik tu. Tampan jawab lah. Tampan. Main pasing-pasing tu. Saya sudah komen saya. Begitu ke saya? This circuit and collector circuit must be switched on. Okay. Tak dapat markah lagi tu. Alah, dapat laba. Kan saya cakap tadi, macam mana? Macam mana tadi, poin pertama? Mesti apa? Mesti dia punya transistor tu mesti ter-on. On. Ha, macam mana transistor ni on? Itu lah markah pertama, macam mana? Anu, positive terminal tu kan? Di bawah tu kan? Positive terminal ke, apa tu? Ke kolektor. Ya ke? Bukan. Bukan. Ah, oh, macam mana current flow tu berlaku? Resistensi bawah tu kan high. Oh. Jadi current flow pergi base tu. Ha. Buat ayat cantik. Betul dah tu. Sikit lagi. Tak dapat markah. Sikit lagi. Mi buat ayat mi. Okay, during day. During day. Resistance is high. Gitu kah? I was like. So, bukannya V-nya decrease, V increase. Lepas tu Kinah teruskan. You orang nak dapat dua markah ni. You orang kena buat ayat proper. Lepas tu IB flow. Yeay, dapat dah. IB flow complete the circuit, jadi anunya on. Lepas tu? Bilanya on. Lepas tu aircon-nya on. Begitulah. Buat ayat jadi cantik. Lepas tu sejuk. Lepas tu hidup lah aircon. Yeah. Pada waktu pagi. Yeay. Hidup aircon kita. Resistance-nya kurang kah, sir? Decrease kah? Di mana resistance kurang tu mana? Dadah deh. A. Oh, ya. Betul lah. Kalau V increase, resistance increase. Okay, sorry. Bingung tadi. Okay. During the day, resistance tu ialah bahasa Melayunya perintangan. Macam mana ayatnya ni, sir? Siapa nak bagi ayat ni? Saya cadangkan sir lah. Okay, sir nak... Umi Alia. Ya ampun. Siapa ayat kamu untuk dapat dua markah ni? When resistance S increase, the current will flow to the base, so the circuit will be complete. Therefore, the air conditioner is turned on. Dah cukup lah gitu. Cakap dulu transistor is on. Oh. The circuit will completed. Lepas tu barulah the relay switch on. Lepas tu baru macam tu. Okay, betul dah Umi. Cantikkan sikit ayat tu. Ulang balik. Ulang balik. Ah, sini Nessa tulis. When the current flow from positive terminal or dry cell
to the LDR and all the way to the base, it will produce a complete circuit causing a transistor to start functioning. Therefore, the relay will switch on, the aircon will start to function. Okay. Okay, basically, betul. Thank you, Vanessa. Basically, kamu kena cerita pertama, you all cakap, when voltage of S increases, nak ambil bateri dah. Voltage of S increases, the base current will flow into the transistor. The transistor will switch on. Okay, and then poin yang kedua, the circuit is now complete. Thus, the relay switch will activate it and switch on the air conditioner. Okay, dapat dah dua markah, satu markah, satu markah. Panjangnya sih. Memang lah. Dah boleh aku rebankan ni. Boleh dalam poin kan sah? Eh. Boleh. Oh, okay. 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 Okay, sekarang kita habis 11:10 kan? Yes, sir. Yes, sir. Okay, kita buat soalan last ni. Sekejap je. Name example of atom X. Anu. Okay. So yang got... ini N type ke P type? P type, sir. Wow, sir, ada orang yang pasti ini pasti. N-type ke P-type? N-type, sir. Kenapa N-type? Kenapa P-type? Extra elektron. Sebab valen, anu, pentavalen. Sebab atom yang X tu dia pentavalen. Okay, thank you. Jadi dia N-type semiconductor kan? Yes, sir. Thank you. Okay, N-type semiconductor kena dope dengan pentavalent. Okay, name example of atom X. Apa example of pentavalent atom? Silikon. Itu semiconductor. Silikon, aku ialah Phosphorus. Phosphorus. Ataupun antimony. Okay, state one characteristic of X so it can be added to the lattice structure. Apa benda? Pentavalent. Yeah. It has five valence electron. Eh, sorry. Saya pun tak baca soalan. State one characteristic of X so that it can be added to the lattice structure. Okay. Dia nak karakteristik. Karakteristik ialah ciri-ciri. Okey, macam mana ciri-ciri untuk kita doping? Ha. Untuk kita buat doping, apa ciri-ciri? Ha? Impurities. Ya ke? Dia impurity, benda asing. Okey, kita... Ha? Apa benda? Impurities kan? The atoms. Okey, contohlah. Okey, kita ambil contoh. Silikon ni adalah tempat parking. Tempat parking kan, contohlah. Okey. Kita nak ganti parking kereta kancil kat sini. Okey, parking tak sesuai. Ulang balik. Apa yang ni semua ni? Okey, sir. Okey, cake muffin. Bukan cake muffin. Si Vanessa tanya apa tu lattice structure?
Okay, lattice structure tu, ni lattice structure ni ni. Atom, lepas tu, ini lattice kita panggil. Ni lattice. Boleh, lattice tu apa? Itu panggil lattice. Lattice bahasa Melayu ialah? Artis. Bukan, sekejap. Lattice in Malay. Ah, ke TC. Lagi penting kan? Basically, lattice tu adalah tempat letaknya atom. Oh, shell ke sir? Shell ke sir? Ya ke? Ah, shell tu tempat letak dia. Oh. Tempat letak atom tu kita panggil lattice, ya? Okay, jadi untuk atom tu menggantikan lattice, kalau atom tu besar sangat, boleh tak diganti dekat tempat tu? No. Tak boleh. Tak boleh kan? Dia mesti... Dia mesti sama saiz ataupun kecil sedikit kan? Ya, yes, sir. Baru dia boleh ganti tempat tu, betul tak? Betul. Okay, itulah. Okay, you all kena ingat sampai you all mati. So, doping ni, doping ni, characteristic of dopant tu, kita panggil dopant ataupun foreign atom tu mestilah, ni jawapan dia, size of atom more or less same with the same with the silicon. Okay, more or less ataupun you all boleh buat same size macam tu. Boleh? Itu karakteristiknya. Boleh, sir. Boleh, sir. Ya, saya lupa nak explain ni dalam kelas. Okay? Boleh, sir. Okay, what type of semiconductor produced in diagram tu? N-type. Ya, N-type. Senang je dapat markah. N-type semiconductor. So, kalau tulis N-type je salah ke? Boleh, boleh. Kalau jawab N-type sahaja pun boleh. Okay, explain the existence of majority carriers in the semiconductor. Macam mana? Elektron. Oh, free electron dengan hole kan? Majority. Excessive of electron. Okay, markah pertama, excess of electron. Yes. Markah kedua, dia punya majority charge carrier ke sir? Betul. Anu. Dia punya itu free electron kan? Iya ke? Maka kedua? Dia punya majority charge carrier. Okey. Charge carrier ialah elektron. Gitu ke? Ya, free electron dia punya. Therefore, the majority charge carrier of that magic carrier is electron. Okay. Yay! Yay! Yee-hee. Okay. Widi. Waduh. Itu sahaja untuk hari ini. Ada apa-apa nak tanya lagi? Cik, mau tanya aja chat sihat ke? Saya cuba bagi bayangan anunya soalan. Saya tak tengok lagi soalan. Siapa yang buat? CYM? Di CYM ke ya sebab? Ya, di CYM. CYM ke yang suggest buat bagaimana dengan dam se? Iya. Gempak lah se. Kami mau bab 4 se. Bab 4? Bab 4 apa? Apa?